atau di laman sosial. Beliau juga merupakan ahli jawatan kuasa KGMS. Pengadil kita yang kedua, Tuan Abdillah Zamzuri. Encik Abdillah merupakan seorang yang berpengalaman dalam pelbagai bidang, termasuklah dalam hal ehwal kemasyarakatan. Beliau berpengalaman sebagai seorang sukarelawan setelah berkhidmat selama lebih daripada 10 tahun di dua organisasi, selain pernah menyandang jawatan sebagai ketua, penasihat dan sekretari. Kini beliau bekerjasama dengan Penguasa Pembangunan Media atau MDA dan Pergerakan Persatuan Belia Rakyat selaku panel review. Beliau juga